Hai, Assalamualaikum. Saya Syam dari MotoGP Malaysia. It's time to ride. Hari ini kita nak review kasut riding shoe daripada TCX Street A9406. Tapi sebelum tu, kita roll credit dulu. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen. The scars have awoken. I can't. Hai, Assalamualaikum. Temu sekali lagi, saya Syam. Okay, hari ni saya nak review kasut daripada TCX Street A9406. Okay, first kali saya nak cerita tentang colour dia. Okay, colour ni, kasut ni dia baru keluarkan. Satu colour yang kira baru lah kan. Colour dia, dia panggil grey / natural rubber. Dia nampak lagi cantik lah, lagi style kasut ni. Colour dia ni pun kira nampak memang kasut, macam kasut jalan lah. Kan, memang casual. Dah memang design dia pun, dia design dia 2020 lah. Sneaker style design dia. 2020 punya design lah. Okay, kasut ni, first kali kita nak cerita tentang dia punya material luaran dia. Luaran dia ni, dia menggunakan leather eh. Leather with scratch wax finish. Dia leather eh. Dan kasut ni, dia waterproof. So, mana yang rider-rider yang nak ride jauh-jauh tu tak perlu risau lah kalau waktu hujan korang nak ride, boleh pakai kasut ni, tak ada masalah. Okay, lining dalam dia, dia menggunakan water resistant tea dry eh. Water resistant tea Okay, lining dalam dia, dia menggunakan water resistant tea dry eh. Dia maksud dia tu, bila korang pakai dia, apa, kalau korang kaki korang berpeluh, dia cepat kering lah. Ataupun kalau ada air ke apa kan, dia dalam ni dia cepat kering. So itulah maksud tea dry tu. Okay, lepas tu dia ada padding. Setiap kasut ni diorang ada padding kan. Padding di bahagian depan. So dia ada padding kat bahagian depan. Dia ada padding dekat buku lali dengan bahagian belakang. Sebab sini selalu spot kalau kita crash, memang selalu spot kaki kita akan bergeser lah. So untuk keselamatan, untuk kasut riding shoes ni dah kira lengkap lah, dah full lah. Kat depan, buku lali dengan belakang. Okay, untuk kasut Street A9406 ni, dia menggunakan teknologi Ultralight eh. Ultralight tu dia teknologi di mana kaki korang senang bernafas lah kat dalam. Dia orang panggil durable, highly breathable. Dia menggunakan teknologi Ultralight eh, with durable highly breathable cushion. So maksudnya bila korang pakai ni, kaki korang tu tak terlalu panas sangat ah, still breathable lah. Walaupun kasut ni waterproof, bila korang pakai tak macam kasut waterproof pun, macam kasut biasa. So kalau korang pakai kasut ni, kaki korang tu tak ada macam apa, berbau kan. Sebab selalu kita pakai kasut waterproof ke barang-barang waterproof yang kita cepat berpeluh kan. Tapi kasut ni memang mantap. Memang cun. Okey, di bahagian tapak ni dia menggunakan rubber eh. Rubber dia rubber high resistant lah. So maksudnya kalau korang bawa kasut ni jalan ke, korang bawa ride ke, bawa jalan kat apa-apa condition lah, dia kira susah nak haus. Memang lambat haus. So korang boleh pakai dalam jangka masa 2 ke 3 tahun, tak ada masalah. So memang apa, berbaloi lah kalau korang beli kasut ni. Lepas tu korang boleh pakai lama kan, mesti korang puas hati kan. Okay, kat MotoGP Malaysia, kita jual kasut ni dengan harga RM650. So, memang berbaloi lah korang beli kasut yang penuh dengan function ni, kasut ride ni. Tapi harga dia RM650 je. Tapi setakat ni, design dia ada satu colour je lah. Belum lagi colour lain ni. Tapi kalau diorang akan keluarkan colour lain, kita akan beritahu lagi. Kita akan review lagi. Okay, cara nak dapatkan kasut ni, korang boleh datang MotoGP Batu Cave. Ataupun korang boleh datang MotoGP Shah Alam. Dan korang kena follow Instagram dan Facebook MotoGP Malaysia dan MotoGP Shah Alam. Okay, saya rasa setakat tu je video kali ni. Okay, jangan lupa like, share, komen dan subscribe kita punya channel. Okay, lepas tu korang tekan bell notification sebab nak dapatkan kita punya video-video baru lah. Dan macam biasa, jangan lupa ABC, always be careful. Lagi-lagi tengah musim corona ni, so korang kena berhati-hati dan patuhilah segala arahan daripada Kementerian Kesihatan lah. Okay, saya rasa sampai situ je. Nanti kita jumpa lain hari insyaAllah.
Assalamualaikum. Ciao.